Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang semua. Hari ini kita sambung lagi dengan topik bearing juga tapi di bawah subtopik rolling bearing life. Okay. Sebab kenapa kita belajar this rolling bearing life, sebab kita kena predict bila kita nak design, kita kena predict berapa lama this bearing boleh tahan under design load lah. So sebab tu topik ni sangat penting lah di dalam study bearing. So basically untuk case ball bearing ataupun rolling element bearing, so case ni bila kita dah masukkan shaft ke dalam bearing ni, so apa yang akan berlaku bila kita turn on the shaft, so shaft ni akan berpusing. Okay. Dan untuk case ni, maybe untuk case ni kita ambil inner ring akan rotate sekali lah. So bila inner ring rotate, okay, dan akan ada relative motion antara inner ring dan juga outer ring lah. Dan juga of course untuk this ball bearing atau roller bearing pun dia akan bergerak lah. Dan roller bearing dan juga inside benda tu, ball tu, dia sendiri akan generate stress di dalam raceway, di dalam track tu. So kalau track tu dia ada some impurities ataupun benda-benda yang bahan-bahan asing yang termasuk di dalam track tu sendiri, so apa akan jadi that life untuk bearing tu akan berkurangan lah. Sebab tu kalau kita perasan di dalam bearing tu dia akan ada yang kita panggil sebagai penutup sebelum ni. Okay. Kalau kita belajar dalam standard dimension sebelum ni, topik sebelum ni, kita nampak ada penutup di bahagian belakang. So penutup di belakang tu adalah untuk prevent daripada impurities ataupun benda-benda asing masuk ke dalam this bearing punya sistem, sebab kita nak avoid bearing itu daripada mudah patah. Kerana sebab apa, kalau let's say kalau ada pasir masuk ke dalam track tu, so dia akan generatekan stress frustration di dalam raceway tu, dalam track tu sendiri. So dia akan menjadikan tempat itu adalah mudah untuk patah lah bila kita letak load di dalam design bearing lah. Okay, so itu isu dia. Dan bearing life ni dia seperti macam fatigue life lah. So lagi banyak kita pusing benda tu, lagi kurang dia punya life lah. So life dia akan cepat lah. Sebab bearing ni pun dia macam manusia juga. So typical umur manusia dalam range 60 ke 70 tahun. Okay. So bearing pun dia ada life dia lah. So untuk bearing ni dia ada satu nombor yang magic lah, kita panggil dia adalah setinggi 1 juta cycle. So satu cycle adalah 360 darjah. So usually dia kena putar at least minimum untuk bearing life 1 juta, minimum 1 juta dan ke atas lah bila kita nak design this bearing life. So bearing life ni basically sangat penting di dalam design kita lah. Mesti kena tahu life bearing tu sendiri lah. Sebab tu di dalam design bearing ada definition daripada AFBMA ataupun Anti-Friction Bearing Manufacturing Association. Dia telah gariskan ataupun bagi satu rating life. Contoh definition yang pertama adalah rating life L10. Let's say kita tulis sikit rating life definition by AFBMA. So rating life yang kita sebagai L10 ataupun untuk kes ni adalah 90% reliability dan 10% refuse ni adalah 10% failure lah. Sebab life of the bearing ni sebenarnya dia follow some distribution sebenarnya. Okay. So kalau kita boleh refer satu distribution, seperti macam normal distribution, tapi kita panggil dia sebagai variable distribution. So let's say saya buat some testing ke atas group of identical bearing. So apa maksud saya kat sini adalah, so saya ambil bearing, saya ambil satu besi. Okay, so saya pergi kilang besi yang sama lah, satu besi yang sama. Saya pergi kilang, lepas tu mungkin saya manufacture that besi itu menjadi bearing lah, bearing size yang sama. Let's say kita ambil size 1 inci. So 1 inci, size 1 inci, buat setup dia sama, lebar panjang sama, OD sama,
W sama dan juga tu semua sama. Lepas tu saya buat testing ke atas bearing-bearing pula. Let's say untuk KT saya ambil 100 bearing. So saya test semua pada external load yang sama. Okay. So kalau saya boleh lukis dulu, okay, sebelum saya pergi sembang yang ke atas tu, graf ke atas tu, okay. Then saya ada bearing tadi. So bearing ni saya test dengan satu, saya masukkan satu shaft di situ. Okay. Dan dia ada motor lah, of course. Dan kita ada satu lagi acquisition system kat sini. Okay. So this acquisition system ni dia akan kira counter berapa banyak dia akan berpusing lah this shaft. Okay. So, ni shaft tadi, okay, saya labelkan sikit shaft. Ni adalah saya punya motor dan ni saya punya bearing lah. So apa saya buat, so dia ada loading yang sama, okay, untuk case ni. So saya turn on motor dan this counter dia akan kira berapa banyak dia pusing sampailah this bearing ini fail ataupun patah. Okay. So dia buat, so let's say ada bearing pertama, so dia buat macam tu, dia run sampai patah. So counter ni akan kira berapa banyak pusingan. Lepas tu dia start dengan bearing nombor 2, pusing lagi, bearing 3 dan sampai seterusnya bearing 100 sampai dia patah. So dia kira counter. So bila dia buat macam tu, okay, so saya pun boleh plot benda tu. So let's say L ni adalah number of cycle yang dia run tu, cycles. Okay. Dan N ni adalah saya count saya count berapa banyak patah pada setiap number of cycle tu lah. So apa jadi, kita akan nampak lebih kurang satu distribution seperti distribution macam ni lah yang kita belajar dalam kelas ataupun dalam kelas matematik. Benda yang kita sebenarnya nampak adalah normal distribution. Tapi untuk kes ni sebenarnya di dalam bearing sebenarnya dia bukan normal distribution. Kita panggil sebagai Weibull punya distribution lah. Weibull distribution. Okay. So di dalam Weibull punya distribution ni, okay, so kita akan nampak that yang ni life ni, okay, life. So ni life yang pendek lah. So let's say yang ni adalah saya punya 1 million kat sini, 1 million cycle. Okay. So kita akan perasan oh sorry, bukan 1 million saya nak cakap 1 million cycle tu dekat sini bukan dekat situ. So let's say 1 million cycle tu di sini okay, macam tu 1 million cycle. So usually kita kena design bearing tu at least minimum 1 million cycle lah. So untuk case rating life L10 So pada ketika tu, pada ketika L10 tu, okay, kita panggil sebagai L10, let's say macam tu. So pada ketika L10 tu 10% daripada bearing kita, total bearing kita, let's say 100 bearing kita, so 10% ataupun 10 daripada bearing kita akan patah pada ketika cycle tu, okay, pada cycle L10. Dan 90% lagi dia akan survive pada that L10 tu lah. So apa maksudnya? So kalau kita tengok dalam gambar rajah yang ni, okay, so maksudnya pada yang ni, okay, so ini yang kita panggil sebagai 10% tadi tu yang akan patah, 10% fail. So dia ada probability that kalau kita ada satu bearing tu ada berkemungkinan 10% daripada bearing tu sendiri akan patah lah, okay. Dan dia punya probability adalah 90% dia akan survive. So this curve ni lah this is 90% pass that L10 punya rating life So rating life L10 ni dia adalah number of cycle lah okay. So itu dia punya secara general apa rating life tu, tapi kita nak tengok secara in term of definition apa itu L10 lah So L10 ni kalau kita tengok dalam bentuk yang lebih tepat, so apa maksud L10 ni? Rating life L10 adalah number of revolutions, okay?
okay, revolutions that that 90% of a group of identical bearings, okay, will complete ataupun or exceed before the first evidence fatigue develops. Okay, so itu adalah definition. Okay, definition untuk L10 is actually a number of revolutions. So L ni basically is a number of revolutions. Okay, that 90% of a group of identical bearing will complete or exceed before the first evidence of fatigue develop. So maksudnya kalau kita buat satu test 100 bearing tadi yang seperti saya discuss tadi, so dia akan survive, so dia ada possibility that 10% dia fail, 90% dia akan survive lah. So kalau kita ada 100, mungkin 90 survive, 10% dia akan tak survive lah, di bawah rating life ataupun di bawah number of cycle L10. So ini definition yang kita akan selalu, yang kita akan kira nanti untuk L10. Okay, so untuk L10, okay, kita ada juga beberapa jenis yang rating, ada jenis yang rating yang kita perlu tahu juga, yang kita panggil sebagai median life. Okay, right, so untuk median life, so median life ataupun kita boleh define sebagai 5 kali ganda L10. So sebelum kita explain lebih lanjut apa itu median life, dia lagi prefer kalau kita tulis dulu apa dia punya full definitions. So full definition untuk median life adalah 15%, okay, of the group of identical bearing. Okay, saya tulis tambah kat sini, identical bearing will complete or exceed, kita panggil sebagai 5 times L10. So apa maksud median life? Dia ada 5 kali ganda L10 lah. Pada life tu, pada ketika median life, kalau kita ada 100 bearing, 50% bearing akan survive and another 50% akan fail. So kalau kita boleh represent dalam gambar rajah tadi, okay, di dalam Weibull punya distribution ni, so kalau L10 tu adalah besar tu, so kalau saya bagi secara sama rata, sepertinya ini terlampau besar lah. Let's say saya bagi secara sama rata, okay, so let's say ni nombor 2, 3 dan 4 lah. So size yang sama lah, anggaplah ni adalah size yang sama, and this jarak L10, so this is another L10 and this is another L10, dan ni adalah another L10. 1, 2, 3, 4 dan kita ada another L10. Okay, so 5 kali ganda L10, kita akan sampai 5 kali L10 pada di tengah-tengah ni, di dalam distribution Weibull ni. So kalau kita tengok kat sini, kalau saya boleh lorekkan, so hampir 50%, okay. So this green ni actually 50% fail dah, 50% fail. So kalau ada 100 bearing tadi, 50 daripadanya mungkin dah patah, okay? Dan lagi 50% dia akan survive lah. So this is another 50% di sini dia akan survive lah.
50% survive ataupun masih pas lagi. Okay, so ini pun adalah salah satu indikator yang bagus di dalam design ke middle life ni, sebab middle life ni adalah indikator di mana kita perlu buat maintenance tau sebab kalau kita ada 100 tadi, 50% dia akan patah so dia ada chance yang tinggi untuk patah. So pada ketika ini kalau kita ada bearing, kita kena tukar semua bearing kita so ni middle life ni adalah good indicator untuk tukar bearing lah. Alright. Okay, so kita ada dua definition tadi, L10 dan 5L10 ataupun median life. Okay, so dua jenis life ni adalah sangat penting dalam pengiraan rating life dalam pengiraan life dalam bearing tu sendiri lah. Sebab life ni kita tak boleh predict seperti saya cakap tadi, sebab dia follow some Weber distribution. Maksudnya ada satu bearing kita tak tahu life dia tapi yang kita tahu dia mungkin akan survive 1 juta, mungkin 1.5 juta, mungkin 2 juta, tapi kita hanya boleh bagi the chance, the probability sama ada dia patah ataupun tak patah So pada ketika 1 juta, saya tahu that dia ada 10% dia akan patah, tapi chance dia untuk survive masih tinggi, is 90%. Tapi kalau sampai 5L10, saya tahu indicator that dia ada chance untuk patah separuh, 50% dan juga 50% lagi dia akan survive. So itu waktu yang paling sesuai untuk kita tukar bearing. Alright, so itu jenis bearing. Dan macam mana kita nak kira this bearing ni, basically kita ada satu indikator lah So indikator ataupun kita punya some benchmark. Macam solid kita belajar, kita ada yield strength. So sama dia seolah-olah macam tu. So dalam bearing pun dia ada satu benchmark, okay, yang kita namakan sebagai basic load rating lah kita panggil sebagai basic dynamic ataupun load rating tapi dia ada dua, okay, basic dynamic load rating ataupun simbol dia adalah simbol C. Okay, so apa definition ni dulu, okay, sebelum tu kita explain dulu. Kita tengok dalam bentuk yang bagus sikit. Is the constant radial load that a group of identical, okay, the group of identical bearing can take for a rating life 1 million, okay, revolutions of the inner ring in stationary load ataupun outer ring, okay, does not rotate. Okay, so nampak panjang tapi jangan risau, definition ni nampak panjang tapi dia senang je. So basically basic dynamic load rating ni adalah the maximum load yang boleh diambil oleh bolt lah untuk setiap size lah. Sebab kita tahu that setiap size sebelum ni kita tengok table sebelum ni, setiap size tu dia ada load rating berbeza, dan semakin menurun ataupun semakin besar size tu, semakin tinggi basic dynamic load rating di C lah. So apa yang dibuat sebenarnya ni, macam mana dia dapat nilai sini? Nilai sini adalah berdasarkan testing yang dibuat sebelum ni lah. So berdasarkan testing ni, okay, yang dibuat, okay, so dibuat several radial load, okay, beberapa jenis radial load, dan dia test tu banyak kali, okay. So sebab tu test yang C ni adalah test standard yang dibuat oleh manufacturer sendiri. So berdasarkan test tu kita akan gunakan maklumat-maklumat tu untuk design kita punya bearing lah. So apa definition di sini? Okay, so maksudnya saya ada
bearing, saya masukkan shaft, so saya pusing, so dia akan ada satu constant radial load lah. So disebabkan oleh pusingan tu, kita ada that centrifugal load. Centrifugal tu load tu adalah kita punya radial load. So sama juga macam tadi, definition dia ada mesti adalah identical bearing lah. So bearing tu buat daripada manufacturer yang sama, size yang sama, geometri yang sama, besi yang sama dan sebagainya. Dan dia boleh ambil untuk kes ni pada 1 million cycle lah. Okay, itu adalah magic number tadi. Untuk bearing, magic number dia adalah 1 billion. So kalau kita dapat nilai dekat situ adalah 10 kN, maksudnya 10 kN tu maksudnya 90% dia akan survive pada 1 million cycle, 10% dia akan tak survive lah. Okay, itu maksud dia 1 million tu dan untuk kes ni dia specify juga most of the time inner ring akan rotate lah, sebab inner ring ni yang akan gigit shaft tu. Sebab tu untuk design ni dia lebih mudah kalau dia adalah inner ring rotate. Dan juga of course lagi satu maksudnya kat sini adalah outer ring tu mesti tidak rotate, sebab kita mesti ada that relative motion. Alright, so ini adalah C, dan C ni kita akan tengok lebih detail nanti bila kita buat soalan lah sebab C ni usually kita akan rujuk di dalam table lah, table yang kita baru belajar sebelum ni, dua table sebelum ni. Okay, so ni basic dynamic load rating. Okay, C yang ini adalah is a must lah. Benda ni adalah sangat-sangat diperlukan bila kita nak design dalam bearing lah. Tapi kita ada juga lagi satu standard yang kita namakan basic static load rating juga, ataupun kita panggil dia sebagai C sub S. Okay, sama dia unit macam sebelum ni. Unit untuk C tadi adalah kilonewton, dan of course CS ni pun unit dia sama jugalah dalam kilonewton. So ni pun kita boleh tengok di dalam table juga nilai CS ni. Tapi sebelum kita teruskan kepada tu, kita beri definition dulu. Definition dia adalah the maximum allowable static load that does not impair the running characteristics of the bearing. Okay, so basic static load ni adalah bila dia adalah salah satu jenis standard ataupun strength yang diperlukan bila kita nak tengok thrust load lah. Ni lebih kepada load yang kita lebih tertumpu adalah jenis thrust load. Okay, berbanding dengan yang sebelum ni. Yang sebelum ni adalah lebih kepada load yang kita panggil sebagai radial load. Radial load ataupun yang kita buat simbol itu WR lah. Okay. So yang ni adalah W3 tapi kita boleh panggil juga nama lain dia sebagai axial load lah. Okay, so usually basic static load rating ni dia ada pada table untuk ball bearing sajalah. Tapi table untuk yang lagi satu tu untuk apa, roller bearing dia tak ada CS. Sebab kita tahu sebelum ni kelemahan roller bearing adalah dia tidak boleh ambil load untuk thrust lah. Tapi untuk ball bearing dia boleh ambil kedua-dua jenis load, sama ada thrust ataupun radial load lah. Sebab tu di dalam roller bearing CS tak ada lah dalam roller bearing. Tapi dalam untuk ball bearing CS memang ada dan kita boleh rujuk dalam table lah. Okay, so most of the time kita akan banyak guna this basic dynamic load rating untuk menentukan untuk kita gauge berdasarkan load yang diberi ataupun load dalam design kita. Kita akan bahagi dengan kita akan C akan bagi dengan this load. So kita akan dapat satu faktor yang besar. So dan faktor tu dia akan kali dengan satu eksponen, yang itu kita akan tengok kemudian
Dan usually nombor yang kita akan dapat selalunya akan greater than 1 million lah okay. So live yang selalu bila kita kira nanti L10 ni, dia always greater than 1 million lah So kalau L10 ni, kalau kita kira L10 tu di bawah 1 million, maksudnya kita salah design. Maksudnya pemilihan size yang sesuai itu salah Maksudnya kita kena pilih size yang lebih besar. Sebab kita kena pastikan L10 ni always greater than 1 million cycle. Dan macam mana nak tentukan dia besar atau tak? So dia adalah berdasarkan nilai C lah nilai C, dan juga of course CS ni lah kalau ada axial load lah, bila kita nak consider thrust dengan axial load di dalam design. So saya rasa takat tu dulu, kita berhenti dulu takat ni pasal rolling bearing life. Okay, so kita akan sambung lagi dengan next class dengan topik equivalent radial load. Setakat ini saja. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.